Aku malas nak tukar baju, aku nak buat video ataupun nak blog. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video kali ni kita nak review game Friendly, okay? Antara pasukan Manchester United dan juga pasukan Liverpool, yang mana pasukan Liverpool berjaya menang 3-0 dengan pasukan Manchester United. Ada lagi beberapa game yang menarik yang berjalan pada hari ini, iaitu Barca dengan pasukan Real Madrid. Sebenarnya kalau kau tengok game tu, walaupun majoriti play-play muda, tapi game tu memang panas. Manchester City dengan pasukan Chelsea, MC boleh bantai mereka sampai 4-2. Tu pun mereka boleh skor 2 gol tu lepas play-play pasukan MC, mereka dah tak serius dah. Time tu mereka dah ready 4-0 dah, mereka nak Liga apa lagi kan? Kan friendly? Tapi kat sini aku bukan nak review MC dengan Chelsea. Aku minta maaf sangat dekat fan-fan MC dan juga Chelsea sebab game ni aku terlepas, so tak sempat nak tengok. Game Barca dengan Real pun aku tengok sat je pun, tu pun disebabkan aku terlepas juga sebenarnya, tapi disebabkan dia interrupt habis game MU dengan Liverpool tu, bolehlah tengok sikit. Yang kita nak tema dekat sini, game Manchester United dengan Liverpool. Wish, Ancelotti is cookie man. Habayangkanlah game friendly lah lawan dengan pasukan Betis, dia menang tu no hal lah kan, sebab Betis je pun. Tapi dengan Arsenal boleh menang 2-1, dengan pasukan Manchester United boleh menang sampai 3-0. So dekat mana masalah untuk pasukan Manchester United, dan adakah betul-betul pasukan Liverpool ni jadi pasukan yang kuat? Kita tengok line up dulu lah untuk pasukan Manchester United. Erik Ten Hag ada turunkan macam biasalah keeper Onana, dan back four pakai Lindelof dan juga Johnny Evans. Wan-Bissaka dekat kanan, Harry Amas dekat belah kiri. Midfield pakai Casemiro dan juga Collier. Barisan serangan ni aku tak perkenan lah, dia masukkan juga Rashford. Sebab Rashford hari tu kan risiko injury. Ni aku macam tak faham lah, aku tak lah memang nak menang dalam game ni. Tapi kalau dia injek lagi rugi je. Satu benda aku tak suka dengan Ten Hag ni, kalau player tu ada risiko nak injek, dia tetap akan mainkan player tu juga. Hati aku geram. So dia mainkan player macam Amad, Sancho, Mason Mount dan juga Marco Rashford. Untuk pasukan Liverpool lah, ada beberapa player yang sama dia menggunakan waktu lawan dengan pasukan Arsenal game lepas, dia pemainkan juga dalam game ni. Pemain macam Mohamed Salah, pemain macam Diogo Jota dan juga Fabio Carvalho. Fabio Carvalho makin padu man. Midfield pakai Curtis Jones, Gravenberg dan juga Harvey Elliott. Dan back four pakai Kwanzaa dengan Konate, lepas tu Bradley belah kanan, Simikas belah kiri, keeper pakai keeper Kelleher. So bila Liverpool menang 3-0 dalam game ni, adakah Liverpool total dominan the game? Kalau apa tengok daripada segi position, memang Liverpool lebih daripada pasukan Manchester United. Tapi kalau daripada segi serangan lah, hampa tak boleh nafikan lah. Ni bukan aku cakap sebab aku fan MU lah, tapi attacking pasukan Manchester United lagi banyak daripada pasukan Liverpool. Tapi sebab apa Liverpool boleh skor dalam game ni? Sebab attacking mereka lagi efektif. Kalau kita nak compare tactical Ancelotti dengan tactical Jurgen Klopp, boleh kata memang agak berbeza, tapi ada persamaan dia sikit daripada segi counter attack. Cuma tactical Ancelotti ni dia lebih banyak menyerap tekanan lah bila lawan dengan pasukan-pasukan yang menyerang banyak. Sebab MU dalam game ni lah, kalau boleh kata dalam separuh masa pertama lah, lagi-lagi dalam first 20 minit macam tu, walaupun waktu tu dah kena sebijik dah, pasukan Manchester United press dengan cukup baik, berani untuk menyerang ke depan. Lepas tu banyak buat attack-attack yang berbahaya, lagi-lagi daripada belah Marco Rashford dan juga Amad Diallo. Cuma dalam game ni pujian kena bagi dekat midfield pasukan Liverpool sebenarnya. Tapi yang kuasa betul-betul bagi trouble dekat play pasukan Manchester United bila nak attack adalah midfield. Dan aku nak bagi kredit dekat player macam Ryan Gravenberg. Walaupun kalau kita tengok dekat midfield tu lah, macam Harvey Elliott dan juga Curtis Jones, Curtis Jones score, Harvey Elliott dia banyak lead counter attack. Tapi Gravenberg sebenarnya dia banyak buat kerja-kerja yang kita boleh kata underrated dan ramai tak sedar sebenarnya. Dia banyak tutup passing lane dengan cepat. So bila play-play winger pasukan Manchester United dapat bola je dekat bahagian wing, Gravenberg akan terus tutup. Dia tak akan pergi dekat play tu, tapi dia tutup space untuk play tu passing. So play tu bila tak ada choice, dia sama ada dia nak dribble ke depan ataupun passing belakang. So itulah dapat tampak banyak kali ya, walaupun pasukan Manchester United boleh attack dengan cepat, tapi bila masuk dekat final third, MU macam jam sikit. Dan pujian kena bagi dekat Kelleher juga, goalkeeper pasukan Liverpool, memang solid dalam game ni. Dia buat 4 save mat. Aku rasa kalau daripada segi defensif lah, defend pasukan Liverpool tak adalah solid sangat. Tapi itulah daripada segi goalkeeper dan juga daripada segi midfield, macam mana dia pernah adapt bila pasukan Manchester United menyerang beramai-ramai. Sebab apa kena tengok dalam game ni ya, MU serang bukan seorang dua, tapi mereka serang secara beramai-ramai. Bila mereka attack, contoh mereka attack belah Amad Diallo, ada player macam Wan-Bissaka akan seluduk naik ke atas, lepas tu Casemiro akan backup Amad Diallo daripada belakang. Tapi selalunya player-player pasukan Liverpool lah, contoh Wan-Bissaka lari naik atas, player macam Wan-Bissaka ni lah depa akan tutup space untuk passing. So tak ada pilihan, Amad Diallo akan terpaksa passing balik dekat Casemiro kat belakang. Tapi ada beberapa kali jugalah player-player MU depa boleh lepas dengan low block pasukan Liverpool, dan tu memang bahaya. Tapi Kelleher cemerlang dalam game ni. Player macam Mason Mount aku rasa dia cemerlang dalam game ni, banyak buat larian-larian run behind, tapi itulah tak boleh score. Depan gol finishing teruk.
Oh. Marcus Rashford bagi aku dia dah dapat confidence dia, tapi itulah dalam game ni finishing dia agak hampir juga. Tapi dia dah buat beberapa pergerakan yang macam ush. Aku terkejut lah mat. Ada sekali tu dia turn lawan dengan Bradley tu. Lepas tu dia shot bagi kaki kiri. Hampir-hampir nak gol. Cuma hari tu aku dah puji Harry Amas. Harry Amas ni mungkinlah dia lawan dengan pasukan Liverpool. So Liverpool ni main high pressure juga. So orang boleh nampak lah Harry Amas ni banyak gila buat mistake dalam game ni. Dia banyak lepaskan bola dalam keadaan yang terlalu terburu-buru. Padahal ada play macam Lindelof selalu rapat dengan dia. Ada play macam Toby Colley yang selalu rapat dengan dia. Tapi dia selalu buat mistake. Untuk Toby Colley pula, daripada segi attacking dia ni okey juga sebab dia ni banyak naik atas. Tapi daripada segi bertahan dia lambat turun. Tapi daripada segi macam bila Manchester United pressing, dia adalah antara pemain aku puji sebab dia memang rajin nak press gila. Dan banyak kali juga berjaya rampas bola daripada play pasukan Liverpool. Liverpool dalam game ni lah, dia percuba main slow and steady. Walaupun pressing mat daripada pasukan Manchester United, depa tak ada gelabah nak buat long ball terus, depa akan still play from the back. So itulah buatkan depa ni kadang-kadang buat mistake. Dan aku jujur ah, aku memang betul-betul amazed lah dengan counter attack pasukan Liverpool dalam game ni. Tapi itulah, dia bukan lebih kepada counter attack, dia satu counter attack juga. Satu lagi, Liverpool berjaya tarik play-play MU untuk main high line. So macam game lawan Arsenal hari tu, taktikal macam tu depa gunakan dalam game ni juga. Tapi gol minit ke 10 tu aku rasa memang betul-betul bebal lah defend MU kan tu kan. Kena makan macam tu je dengan Fabio Carvalho, lah kali score. Onana pula duk tunggu macam tu je. Lepas tu John score minit ke 36. Lepas tu second half Simikas score minit ke 61. Untuk pasukan Liverpool lah, Fabio Carvalho dia dah start dapat confidence dia tau. Han boleh tengok dia punya improvement gameplay lah. Kalau han tengok lawan dengan Arsenal game lepas, walaupun dia score tapi gameplay dia tak meyakinkan. Tapi game ni han boleh tengok confidence dia betul-betul improve. Walaupun dia berhadapan dengan Wan-Bissaka, tapi banyak kali dia berjaya lepas daripada Wan-Bissaka. Tapi kredit dalam game ni sebenarnya banyak bagi bantuan dekat Fabio Carvalho adalah Simikas sendiri. Sebab Simikas lah banyak buat larian-larian yang tarik Wan-Bissaka pergi dekat dia. Lepas tu tinggalkan Fabio Carvalho seorang-seorang. Lepas tu sekarang dua-dua tim banyaklah buat pertukaran kan. Liverpool masukkan goalkeeper dia pun Jaros. Ui, goalkeeper tu pun perform juga. Masuk sekarang juga buat 4 save man. So dalam game ni total lah MU ada 8 shot on target tapi satu pun tak score. Liverpool just ada 5 je. Tapi daripada 5 tu dia pun boleh convert 3 jadi goal. So MU kalah dalam game ni bukan soal mereka ni tak main bagus. Tapi mereka main bagus. Cuma masalah depa adalah finishing dekat bahagian kotak penalti. Tapi bagi aku, aku rasa waktu separuh masa pertama tu game lagi best lah daripada Sekar. Sebab Sekar dua-dua tim pun dah tukarkan play-play muda dah. Dan aku rasa play-play muda untuk pasukan Liverpool dan juga pasukan Manchester United masuk dalam keadaan berbeza. Play-play muda pasukan Liverpool lah, depa kebanyakan masuk lepas depa dah leading 3-0 tau. So depa masuk tanpa pressure. Play-play MU pula depa masuk dengan pressure disebabkan tentu depa ketinggalan 3-0. Sampai ada play MU injury, tak salah aku nama dia Will Fish kot. So dalam game ni hang boleh tengok ah, waktu tu waktu play-play muda masuk, hang boleh tengok play-play muda ni macam depa nak prove something. Depa tak mau main sebagai satu pasukan. Dan satu benda yang betul-betul depa kena perbaik adalah first touch depa lah. First touch depa sangat-sangat buruk. Bila dapat bola je terlepas dan mudahkan pasukan Liverpool untuk counter attack. Kalau kita nak puji beberapa play muda yang masuk waktu second half untuk pasukan Liverpool, aku nak puji kuasa Ben Doak kot. Dia punya first touch, dia punya gerakan memang cukup bayar lah. Tapi itulah decision making dia dekat final third tu kena perbaik lagi. Tapi itulah dia muda lagi kan. So pre-season jangan kalut sangat. Untuk play pasukan MU, kuasa sekarang tak ada lah play boleh macam boleh kata impress. Tapi sebab memang tengok tentu waktu sekarang MU memang macam perah. Dan Liverpool pun sebab tentu macam perah je. Boleh kata tentu minit ke 70 sampai minit 90 tu dia pun main tengah-tengah padang je. Saat dapat kat MU, saat dapat kat Liverpool, aku waktu tu aku macam dah bosan nak tengok game. Aku rasa macam nak buat review lah tu je. Tapi takut saya buat review MU comeback kan. Tunggu sampai minit 90 pun tak comeback juga. So itulah dalam game ni, overall kalau daripada segi gaya permainan, MU is better team lah waktu separuh masa pertama. Tapi disebabkan kena 3 gol tu, Liverpool boleh makan mereka dan jatuhkan moral confidence mereka. Aku cakap daripada segi gaya permainan tau. Sebab sekejap dalam kata hang kata MU, so itulah sebab hang kata better team. Bukan. Sebab memang kita tak dapat nafikan waktu awal-awal game pasukan Liverpool memang struggle tau. Mereka nak hadap dengan pressing pasukan MU dan attacking pasukan MU. Tapi lepas mereka jaya-jaya skor gol kedua tu dan gol ketiga, memang boleh tengok lah tentu MU memang dah down dah tentu. MU is better team daripada segi gameplay, tapi daripada segi converting chance memang tak dapat nafikan pasukan Liverpool. So Unslot daripada 3 game, 3 menang dekat friendly waktu dekat Amerika ni. Dan sebenarnya kalau apa nak tahu, ada jugalah segelintir fan-fan Liverpool. Depa nak Liverpool main buruk dekat pre-season ni. Aku faham sebab apa. Sebab lah ni Liverpool tak beli player lagi tau. So bila depa main buruk, Liverpool nak belilah player baru. Tapi lah ni depa dah main
elok. Aku rasa mungkin FSG rasa macam tak payah beli kot. Ha, tu kita tak tahu. Tapi aku sangat tertarik nak tunggu permulaan musim nanti, nak tengok adakah betul-betul Ancelot ni betul-betul dah bawa pasukan Liverpool ke next level, ataupun paling kurang lah dia tak bawa pasukan Liverpool downfall. Sebab setakat lah dia berjaya kalahkan pasukan Arsenal, pasukan macam Manchester United dan pasukan Real Betis, dan taktikal dia pun meyakinkan. So itulah video kali ni, apa pendapat hampa untuk game ni, untuk fan Liverpool dan juga fan MU. Hampa rasa team hampa tu dah ready ke nak start season ke tak ready lagi? Hampa boleh komen dekat bawah. Minggu depan dah start dah ni Community Shield, MU lawan dengan pasukan Manchester City. Takkan tak ready lagi kan? Ah, tak ready lagi, ready lah masuk gua. So itulah hari-hari aku sebelum ni, indah bangun pagi tengok burung berkicauan, keluar apa semua kan. Ha, tapi dah nak start musim dah ni, so ready je lah kan. So itulah video kali ni, dan terima kasih sebab tak sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan, Assalamualaikum.